Lompat si katak, lompat. Katak sedang bersedih. Mahkota dah hilang. Siapa nak dapatkan mahkota putera katak? Ada siapa yang boleh dapatkan? Pengumuman, pengumuman. Sesiapa yang dapat melaksanakan 4 halangan untuk mendapatkan mahkota putera katak akan diberikan ganjaran. Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan Didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku host anda. Apa khabar murid-murid yang berada di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Kak Ria selalu, jaga diri, jaga peribadi. Itu yang paling utama, okey? Dan hari ini untuk slot prasekolah, kita akan belajar mata pelajaran, perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan. Sekali lagi Ria ingin mengalu-alukan kedatangan Cikgu Afendi. Apa khabar Cikgu? Alhamdulillah, sihat. Ria sihat? Sihat Cikgu. Hari ini Ria betul-betul bersemangat untuk memulakan sesi pembelajaran kita, Cikgu. Betul. Jom kita mulakan, Cikgu. Jom kita mulakan. Jadi, tadi kita dah tengok ada putera katak kan? Dia sedang bersedih. Tapi dia perlukan orang untuk cari, untuk membantu dia mendapatkan mahkota dia. Tapi macam mana Ria kita nak bantu dia? Itulah katanya ada 4 halangan, Cikgu. Halangan apa tu dia? Itu yang kita akan belajar hari ini. Jadi untuk hari ini kita akan belajar mengenai pergerakan-pergerakan asas. Pergerakan asas. Contohnya, kita ada pergerakan pelbagai aras, kita ada pergerakan pelbagai arah. Itu yang kita akan belajar hari ini, Ria. Jadi macam biasa, kalau aktiviti-aktiviti fizikal, kita akan sentiasa mulakan dengan apa, Ria? Panaskan badan kita, Cikgu. Ya, betul. Kita perlukan aktiviti. Kita perlukan aktiviti pemanasan badan terlebih dahulu. Jadi, Ria. Jadi, kita macam selalunya kita panas badan, kita kira 1, 2, 3, 1, 2, 3 kan? Macam tak kurang seronok. Betul. Nak dengar tak Cikgu Fendi bercerita? Boleh, kita Cikgu bercerita. Okey, sama-sama, Ria. Okey, jadi dah bersedia? Jom kita mulakan. Okey. Okey, Cikgu nak Ria bayangkan kita berada di tepi pantai. Jadi, kita nak tarik nafas. Kita hembus. Kita tarik lagi. Kita boleh ke bawah sikit. Kita tarik nafas. Kita hembus. Kat pantai seronok kan? Seronok, Cikgu. Lepas tu Ria bayangkan. Ria bayangkan sekarang kita nak pandang ke atas, mendongak ke langit. Kita nak dongak ke langit. Kita nampak langit biru. Awan yang cantik. Betul tak? Kemudian kita nak tengok apa yang bergerak-gerak dekat kaki kita. Kita tunduk ke bawah. Kita tunduk ke bawah, kita tengok. Wow, pasir putih lah. Ada pasir-pasir kan? Dan bila kita tengok, wah seronoknya kita pijak pasir. Betul tak? Betul, Cikgu. Lepas kita berdiri semula. Kemudian kita terdengar sesuatu. Kita pandang ke kiri. Ke kiri, Cikgu. Kita pandang ke kiri. Kita pandang apa orang tu tengah buat tu? Dia tengah main pasir. Dia tengah main pasir. Tengah buat istana pasir. Dia tengah buat istana pasir. Jadi kita nak tengok ke kanan pula sebab kita dengar sesuatu juga. Apa yang Rio tu? Lah, ada ahli keluarga yang sedang berkelah rupanya. Apa yang dia makan tu, Ria? Ada sandwich, Cikgu. Ada sandwich. Wah, sedapnya kan? Okey, wah, kita dah pandang. Lepas tu kita berdiri semula. Bila kita berdiri semula, lepas tu kita ternampak ada burung. Ada burung. Macam mana burung tu terbang? Macam ni, Cikgu. Burung tu dia terbang. Terbang. Lepas tu dia terbang ke kanan, Ria. Dia terbang ke kanan. Lepas tu dia terbang ke kiri pula. Ke kiri, Cikgu. Dia terbang ke kiri. Lepas tu dia hinggap di pokok. Dia hinggap di pokok. Pokok yang rendah. Kemudian dia pergi ke pokok yang tinggi pula. Itulah dia burung-burung yang berterbangan. Lepas tu dah tak sabar dah ni. Kita dah tengok burung. Kita dah tengok macam-macam kan. Sekarang kita nak berlari ke mana?
ke mana, pantai. Cikgu? Ke pantai. Dan kita berlari, tapi kita jangan berlari perlahan-lahan dahulu. Lari setempat, cikgu. Ya, lari setempat. Kita lari perlahan-lahan. Lepas itu, kemudian, wah, ada ketam lah kita nak elak. Jadi kita laju sikit. Laju sikit, cikgu. Okey, dah tak ada ketam tu. Lepas itu, kita berjalan seperti biasa. Sampailah kita berada di pesisiran pantai. Bila dah sampai, kita rasa gembira dan kita nak buat lompat bintang sebanyak 5 kali. Boleh, cikgu. Jom, kita lompat. 1, 2, mula. 1, 2, 3, 4, 5. Itulah dia. Kemudian barulah kita boleh mandi-manda. Selesailah kita punya aktiviti renggangan badan. Dan lepas ni cikgu, kita nak tahu apa dia 4 halangan tu, cikgu. Ya, betul. Untuk kita dapatkan kembali mahkota Putra Katak, jangan ke mana-mana adik-adik. Kita berehat dahulu sebentar, kembali lagi selepas ini. Hai kawan-kawan, nama saya Muhammad Arif bin Azizah. Jom buat aktiviti bersama Muhammad Arif. KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Apa khabar murid-murid? Hari ini untuk segmen prasekolah, kita nak belajar perkembangan fizikal dan juga penjagaan kesihatan, Cikgu Effendi. Betul, Ria. Wow, nampak ni Kak Ria dah bersedia untuk meneroka pelbagai pergerakan. Betul. Silakan, Cikgu. Kita dah buat pemanasan badan tadi, Ria, kan? Dan kita nak membantu Putra Katak. Jadi kita kena bersedia, Ria. Yes. Kita bukan bersedia dari segi kita punya pergerakan saja. Kita nak bersedia dari segi kita punya pemikiran kita. Kita kena tahu halangan dia. Betul. Apakah jenis pergerakan dia. Betul tak, Ria? Jadi, ni sekarang cikgu nak terangkan dua dulu pergerakan yang kita akan belajar, ya. Okay. Iaitu, yang ini. Ada pergerakan pelbagai aras dan juga kita ada pergerakan mengikut arah. Pelbagai aras dan pelbagai arah. Apa pula beza dia, kan? Betul tak, Ria, kan? Jadi kita nak belajarlah kat sini. Kita nak tengok dulu apa dia pergerakan pelbagai aras. Aras ni maknanya ketinggian sebenarnya, Ria. Dia ada ketinggian di aras rendah. Maknanya dia rendah aja. Dia rendah aja. Contoh pergerakan yang kita nak buat ialah melompat. Kita nak melompat. Okey, kalau dapat tengok kat depan cikgu ni, kan, kon yang warna biru yang depan sekali depan cikgu ni ialah aras yang paling rendah sekali. Okay. Di mana rendah sajalah. Jadi kalau kita nak melompat, contohnya cikgu Fendi sekarang nak lompat satu kaki, kan? Kita lompat. Lompat. Wow. Ni aras rendah untuk satu kaki. Okey, cikgu Fendi, kita patah balik semula, kita nak lompat dua kaki pula, Ria. Okey. Kita nak lompat dua kaki, maknanya dua-dua kaki ni kita kena sama-samalah. Jadi ini untuk aras rendah. Okey, jom kita lompat. Itulah dia aras rendah. Seperti Putra Katak melompat, cikgu. Ya, betul. Seperti Putra Katak yang sedang melompat. Jadi kita nak membantu dia sekarang ni. Kemudian aras yang kedua pula. Ria, aras yang kedua, Ria rasa aras apa? Aras sederhana tinggi, cikgu. Sederhana, betul. Aras sederhana. Aras sederhana ni dia tinggi sikit daripada aras yang rendah. Kalau kita dapat tengok, kan, yang tadi ni, kan, dia sangat rendah. Yang ni dia naik sikit. Dia naik sikit, jadi kita panggil dia aras sederhana. Kira sebenarnya dia punya apa ni, ke tahap kepayahan dia tu tinggi sikit. Jadi maknanya tadi kita lompat sikit aja. Betul. Kan kita dah boleh lepas, tapi bila yang di aras sederhana kita kena push sikit. Kita kena lebih. Yang lebihkanlah kita tenaga kita. Jadi, jom tengok cikgu Fendi lompat sebelah kaki dulu, eh. Cikgu Fendi lompat sebelah kaki. Tinggi sikit. Dah lepas, cikgu. Dah lepas dah aras sederhana. Okey, sekarang cikgu patah baliklah. Kita nak gunakan dua kaki pula. Dua kaki untuk aras apa?
sederhana, cikgu. Sederhana. Jom kita lompat dua kaki, pastikan kaki kita rapat. Okey, dan kita lompat tinggi sikit. Dah lepas dah. Jadi kita dah belajar dua aras sekarang. Aras rendah. Aras rendah. Dan juga aras sederhana, cikgu. Betul, dan aras sederhana. Dan aras yang terakhir untuk hari ini, untuk yang kali ini punya halangan ni. Aras apa dia rasa? Nampaknya mencabar ni, cikgu. Pasti aras tinggi. Betul, jadinya aras tinggi. Aras yang tinggi ni maknanya kita kena lebihkan lagi tenaga kita. Tadi aras rendah kita guna tenaga sikit. Betul. Aras sederhana kita naikkan lagi sikit tenaga kita, dan sekarang kita nak aras yang paling tinggi, kita kena bagi tenaga yang paling kuat sekali. Jadi jom. Nak tengok tak cikgu buat? Nak, cikgu. Jom. Okey, cikgu gunakan sebelah kaki saja dulu. Okey, kita akan gunakan sebelah kaki dulu. Okay, cuba dia kira. Okey, 1, 2, 3. Sebelah kaki. Sebelah kaki saja kan? Tapi memang gunakan tenaga yang lebih banyak berbanding yang tadi tu kan? Jadi, cikgu cuba lagi sekali lah. Okey, yang ni kita gunakan kedua-dua kaki. Kaki, cikgu. Alright, kedua-dua kaki. 1, 2, 3. Lompat. Hebat tak? Hebatlah, cikgu Bendy. Kita guna tenaga yang sangat banyak untuk kita punya ni. Jadi kita dah belajarlah ketinggian tiga-tiga aras. Kita ada aras rendah, sederhana dan juga yang tinggi. Kemudian pergerakan, ada jenis pergerakan lain pula. Inilah pergerakan pelbagai arah. Arah kalau kita tahu kan macam ada ke depan, ke belakang lah, ke atas, ke bawah. Betul, semua cikgu. Kan? Jadi yang ini kita nak belajar empat yang ada. So kalau Ria boleh tengok dekat sini kan, cikgu dah tunjukkan kita ada empat pergerakan pelbagai arah, iaitu yang pertama ke kanan, ke kiri. Kalau bila kita ke kanan, kita boleh ke kiri. Dan kita ada pergerakan undur dan pergerakan maju. Macam kita bawa kereta, kita boleh ke kanan, kita boleh ke kiri. Betul, cikgu. Ke depan dan ke belakang. Jadi sekarang cikgu dah buat tadi. Sekarang waktu Ria pula lah buat kan. Boleh cikgu. Jadi saya nak maju ke mana ni cikgu? Okey, yang pertama sekali jom kita tengok apa kata kita pergi ke pergerakan ke okey, Ria tengok kanan. Dia bergerak ke mana ni Ria? Kanan. Jadi okay, ke cikgu. Kanan Ria mana? Saya rasa sebelah sini, cikgu. Ya, betul. Satu langkah ke kanan. Baguslah, Ria. Good. Okey, seterusnya Ria masuk balik. Masuk balik. Okey, apa kata Ria ajar kawan-kawan untuk pergerakan ke kiri pula? Kiri. Sebelah sini, kiri. Cikgu. Betul, Ria. Good. Okey, seterusnya. Yang ni kadang-kadang macam orang confused sikit. Kita masuk balik. Cikgu nak Ria pergi ke pergerakan yang undur. Undur. Saya rasa cikgu undur. Kalau undur macam ke belakang, cikgu. Betul. Ke belakang satu. Good. Baguslah, Ria. Okey, dan yang terakhir ya ialah pergerakan maju. Maju ke depan. Okey, maju ke depan, Ria. Maju satu lagi, cikgu. Iya, betul. Betul. Itulah pergerakan maju. Sekarang yang masuk balik. Okey. Okey, tadi kita bergerak satu langkah. Boleh tak kalau cikgu sebut pergerakan tu, Ria bergerak ikut yang cikgu sebutkan arahan? Boleh, cikgu. Boleh, cikgu. Okey, sekarang cikgu nak Ria bergerak dua langkah ke kanan. Satu, dua. Good. Okey, masuk balik. Okey, masuk balik, cikgu. Okey, well done. Okey, cikgu nak dua langkah ke kiri. Satu, dua, cikgu. Good, bagus. Masuk balik, cikgu. Okey, dah semangat tak? Semangat. Tak, Ria? Dah tahu kan arah dia kan? Sekarang cikgu nak dua tapak maju ke depan. Satu, dua, cikgu. Wah, bagus, Ria. Good. Dua. Masuk balik, cikgu. Yang tadi tu apa pergerakan nama? Maju ke depan, maju cikgu. Maju ke depan. Dua tapak. Kita masuk balik dalam kawasan kita. Kemudian arahan seterusnya ialah undur dua tapak ke belakang. Okey, cikgu. Satu, dua. Pergerakan apa tu? Undur, cikgu. Undur. Baguslah, Ria. Well done. Jadi itulah kita dah belajar.
Dua jenis pergerakan tadi, Ria. Kita ada pergerakan pelbagai aras, okay, dan juga pergerakan pelbagai arah. Jadi Ria rasa dah bersedia tak nak bantu Putu Katak? Bersedia, Cikgu. Saya pasti kita dapat lepasi pelbagai halangan lagi lepas ini, Cikgu. Betul. Ada lagi ke lepas ini, Cikgu? Ada. Ada lagi. Okay. Kita tunggu kejap lagi. Jadi adik-adik di rumah jangan ke mana-mana. Ada dua lagi halangan, ya, Cikgu Fendi. Kita akan bantu. Ada empat sebenarnya. Empat? Okey, kita akan bantu Putera Katak kita. Jadi jangan ke mana-mana. Terus bersama kami dalam Didik TV KPM. TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM. Apa khabar murid-murid? Nampaknya dah bersemangat. Memang bersemangat pun kan? Hari ini kita nak belajar perkembangan fizikal dan penjagaan kesihatan Cikgu Effendi. Ya, banyaknya halangan depan Ria ni, Cikgu. Boleh Cikgu bagi tahu apa ni, Cikgu? Ya, Ria. Tadi kita dah berlatih dah. Kita dah membuat pelbagai latihan. Kita dah buat pergerakan mengikut aras, kan? Pergerakan mengikut arah. Dan sekarang kita nak terus pergi ke halangan. Untuk kita membantu siapa? Bantu Putera Katak dapatkan mahkota dia, Cikgu. Betul. Jadi kita dapat tengok kat sini. Murid-murid Cikgu kat rumah semua. Kita dapat tengok ada empat jenis. Seperti yang diumumkan pada awal-awal tadi, kan? Ada empat jenis halangan yang kita kena selesaikan. Yang pertama, kalau kita dapat tengok, ada satu garisan. Lurus. Garisan apa nama dia? Lurus, Cikgu. Betul, garisan lurus. Jadi yang pertama ialah garisan lurus. Laluan dia terlurus saja. Jadi kita perlu pergi terus saja. Kemudian yang kedua pula, Ria. Yang kedua ni kalau nampak dia macam bengkok. Bengkok. Dan berbengkok. Kalau kita dapat tengok sini, Ria. Ria rasa apa nama laluan ni? Saya rasa boleh saya teka, Cikgu? Boleh, boleh. Ini macam laluan zigzag, Cikgu. Ya, betul. Kenapa dipanggil zigzag? Sebab dia macam ada huruf Z. Betul. Kalau Ria tengok kan dia ada macam huruf Z. Jadi dia kata zigzag. Zigzag. Macam tu kan? Jadi laluan ni kita beri nama sebagai laluan zigzag. Itu halangan kita yang kedua. Lepas tu, Ria rasa takut tak sekarang? Rasa macam takut seorang kebentang. Takut, Cikgu. Sebab kalau tengok halangan ketiga ni lagi mencabar, Cikgu. Halangan yang ketiga ni macam mencabar, betul tak? Sebab apa? Halangan ketiga ni laluan dia macam Tadi kan dia macam bengkok-bengkok kan? Yang ni dia macam dia macam ada move, dia ada pergerakan dia macam air macam tu kan, macam sungai je atas kan, ke atas ke bawah macam sungai tu berlaluan kan, ataupun macam haiwan apa yang kalau bergerak macam tu? Macam tu kebiasaannya ular, Cikgu. Betul. Dia macam laluan ular macam tu kan, boleh ke kiri, boleh ke kanan. Jadi itu adalah halangan ketiga, kita nama dia halangan melengkung. Dia melengkung-lengkung jalan dia. Jadi kalau kita bawa kereta tu kan biasanya kita macam itulah. Melengkung ke kiri dan ke kanan. Okey, seterusnya, Cikgu. Yang ketiga, yang terakhir, yang keempat. Yang keempat, halangan yang keempat ni dia boleh membuatkan kita macam pening, Cikgu. Pening. Macam pusa-pusa, Cikgu. Jadi kita perlukan tenaga. Tenaga yang kuat dan kita kena ada minda yang betul untuk kita laksanakan halangan yang keempat, iaitu halangan yang dinamakan sebagai halangan spiral. Halangan spiral ni memang biasanya orang takutlah untuk laksanakan. Ya, sebab Cikgu, bila dia dah laksanakan tu macam pening lalat macam tu. Jadi itulah dia, kita ada lurus, kita ada zigzag dan kita ada melengkung dan juga yang terakhir spiral. Spiral.
spiral, cikgu. Spiral macam tu kan. Ha, jadi adakah Ria dah bersedia? Adakah kita dah bersedia ni? Bersedia. Dah bersedia tak? Dan murid-murid di rumah juga bersedia, cikgu. Tapi tengok ada sambung surat, cikgu. Ha, mestilah tak dekat mudah, betul tak? Kita nak bantu putera Katak. Mestilah halangan dia tak mudah, kan? Ya. Ha, jadi apa yang cikgu kena buat ni, Ria? Cikgu kena pilih salah satu sambung surat ni untuk cikgu melepasi mana halangan yang sepatutnya cikgu kena lalui. Oh, jadi cikgu tak boleh pilihlah cikgu nak pergi mana dulu? Tak boleh, cikgu. Okey, cikgu dah bersedia. Okey, cikgu dah bersedia. Kak Ria pun dah bersedia. Pilih warna yang pertama, cikgu. Okey, warna pertama cikgu nak pilih warna biru, Ria. Biru. Okey, jom kita tengok halangan apakah yang cikgu Fendi kena lalui. Ini dia. Murid-murid di rumah, lurus. Lurus. Okey, jadi cikgu akan pergi ke garisan lurus. Ha. Ya, cikgu. Jadi cikgu perlu pijak garisan lurus ni. Ha, kalau cikgu terkeluar daripada garisan lurus tu, maknanya cikgu tak dapatlah ganjaran tu. Kita tak dapat nak membantu putera Katak. Jadi kita perlu berlalukan laluan lurus dengan berhati-hati. Ha, dengan sangat. Elok-elok ya, cikgu. Ya, betul, dengan sangat berhati-hati. Ha, tapi ini kira mudah ni, Ria. Ha, dah habis garisan lurus. Wow, hebatlah cikgu Fendi. Okey cikgu, teruskan dengan sampul yang kedua, cikgu. Habis halangan yang pertama. Kita dah habis dah halangan yang pertama, lepas tu halangan kedua pula. Kita ada ganjaran tak kalau cikgu dah buat satu-satu, cikgu dapat ganjaran tak, Ria? Dapat, cikgu. Kalau cikgu dah habiskan. Oh, cikgu akan dapat. Cikgu akan dapat. Kita nak bagi dekat cikgu Fendi satu bintang. Okey, sebab cikgu dah habiskan kan. Okey, sekarang cikgu dah. Okey cikgu. Okay. Jom. Jom kita bantu putera Katak. Okey. Teruskan cikgu. Dengan halangan yang kedua. Kedua cikgu nak warna hijau. Hijau. Sebab Katak warna hijau. Jom kita buka murid-murid. Halangan yang manakah yang cikgu Fendi kena lalu ni? Zigzag. Yes, zigzag. Okey. Cikgu akan mulakan ya. Cikgu elok-elok cikgu. Semoga berjaya cikgu. Kita dah sampai di hujung-hujung. Semoga berjaya cikgu. Laluan zigzag. Kita kena bantu putera Katak cikgu. Betul. Ha, tak mudah ya, Ria. Ha, kita pergi ke. Tada! Wow, cikgu Fendi berjaya untuk halangan yang kedua. Yeay. Ha, seterusnya. Okey, cikgu dapat bintang tak? Okey, disebabkan cikgu berjaya, Kak Ria nak bagi lagi satu bintang untuk cikgu Fendi. Yeay. Okey, seterusnya yang ketiga pula, Ria. Cikgu dah pilih. Okey. Cikgu takut dah ni. Cikgu dah seram dah ni. Pilih cikgu, pilih warna apa yang cikgu mahu? Cikgu nak pilih yang warna jingga. Jingga. Okey. Betul. Kak Ria buka, sama-sama kita tengok apakah halangannya. Okey, sebentar ya. Melengkung. Melengkung. Ha, yang ini okey, kita sama-sama laksanakan. Yang cikgu melengkung boleh, kita cikgu kena macam cikgu boleh sengitkan dia. Sengit lagi. Sengit lagi. Kita sengitkan. Kita melengkungkan badan kita mengikut laluan tu. Habis. Wow, hebatlah cikgu Fendi. Wow. Halangan ketiga pun cikgu dah berjaya, iaitu halangan melengkung. Cikgu, nampak cikgu macam dah penat. Ya, sangat penat ni, Ria. Dah gunakan tenaga tiga halangan cikgu dah buat dah ni. Apa kata kalau Ria bantu cikgu untuk halangan yang keempat? Boleh cikgu, tapi jangan dilupa cikgu ada ganjaran untuk cikgu. Ya, betul. Yeah. Ha, kita dah dijanjikan dengan ganjaran tadi kalau kita laksanakan kan? Betul. Cikgu dapat tiga bintang. Tiga bintang. Apa kata sekarang cikgu Ria pula bantu cikgu. Boleh Ria bantu cikgu untuk halangan keempat. Jadi halangan keempat tadi berada dekat muka yang keempatlah, yang terakhir, iaitu halangan spiral. Jadi cikgu, saya berdebarlah cikgu. Tarik nafas, Ria. Kita hembus, kita bertenang. Kita tarik nafas lagi sekali. Kita hembus. Cikgu yakin Ria boleh lakukan. Okey, saya cuba cikgu. Okey, boleh Ria. Okey, perlahan-lahan, berhati-hati Ria. Okey, cikgu. Cikgu yakin Ria boleh laksanakan. Kita kena bantu putera Katak, cikgu. Ya, kita kena juga membantu putera Katak tu untuk dapatkan mahkota dia. Wow, okey tak Ria? Pening sikit, pening cikgu. Sedikit. Ah, dah pening dah. Bertahan, cikgu. Ria. Bertahan. Cikgu, tolong bertahan saya, cikgu. Sikit sahaja lagi, Ria. Tolong sikit saya, cikgu. Sikit sahaja lagi. Murid-murid dekat ni, jom kita sorak untuk Ria. Untuk Kak Ria. Ha, sorak. Yeay. Habis akhirnya. Bagi tepukan untuk Kak Ria. Saya berjaya walaupun saya pening sedikit, cikgu. Walaupun pening sedikit.
Tapi berjaya untuk habiskan. Jadi kita dah berjaya. Ya. Bukan cikgu je dapat bintang, cikgu nak bagi Kak Ria juga satu bintang. Yeay. Ha. Akhirnya kita dah habislah halangan kita. Cikgu. Cikgu nampak tak ada satu kotak kat sini, cikgu? Wah, kotak apa tu, Ria? Jom kita buka, cikgu. Apa kata Ria buka? Okey, saya ambil eh. Cikgu, apa ni macam susah cikgu nak buka, cikgu. Wah, mula-mula dekat rumah. Kita dah dapatkan mahkota putera kata. Tahniah pada kita semua. Sebab kita dah dapat. Kita dapat bantu putera kata. Dapatkan kembali mahkotanya. Nanti kita bolehlah serahkan kepada putera kata nanti. Dia dah dapat kembali dia punya mahkota. Wow, hebatlah. Okey, cikgu, dah mungkin rumusan cikgu untuk sesi pembelajaran kita hari betul. Ini, cikgu. Jadi, untuk hari ini, kita dah bantu putera kata dengan melaksanakan pergerakan-pergerakan yang kita dah belajar. Pergerakan pelbagai aras, pergerakan pelbagai arah dan juga laluan. Empat laluan yang kita belajar, lurus, zigzag, melengkung dan juga spiral. Itulah yang kita dah belajar untuk hari ini. Akhirnya kita dapatlah ganjaran dan membantu putera katak mendapatkan kembali mahkotanya. Ya, dan pastinya putera katak sudah tidak sedih-sedih lagi, cikgu. Dah tak sedih lagi, dah gembira dah. Baiklah, itulah dia sesi pembelajaran kita pada hari ini. Diharapkan murid-murid dapat mengenali pelbagai jenis halangan yang kita lalu baru saja lalu tadi, cikgu. Dan katanya sebelum kita menutup sesi pembelajaran kita pada hari ini, cikgu Effendi nak menyanyi, betul ke? Ya, sebab kita dah bantu putera katak. Jadi sekarang kita nak bersukaria. Bersukaria. Kita bersukaria dengan pergerakan, lagu pergerakan. Boleh, cikgu. Jumpa okay, lagi adik-adik. Assalamualaikum. Okay. Silakan, cikgu. Jom, Riak. Kita nak gerak ke kanan, gerak ke kiri. Riak ikut cikgu boleh. Punya rentak, okey? Gerak ke kanan, gerak ke kiri. Lompat tinggi-tinggi. Maju ke depan, undur ke belakang. Lompat sekali lagi. Tunjuk ke atas, tunjuk ke bawah. Lepas tu tepuk-tepuk tangan. Kita dah gembira, kita mesti tepuk tangan, betul tak? Lepas tu kita pusing. Tepuk sekali lagi. Lagi sekali. Gerak ke kanan, gerak ke kiri. Lompat tinggi-tinggi. Lepas tu, lepas kita lompat tadi, gerak je. Ya, maju ke depan, undur ke belakang. Lompat sekali lagi. Lepas tu kita dah tunjuk ke atas, tunjuk ke bawah. Tepuk-tepuk tangan. Pusing. Tepuk sekali lagi.